Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saudara saudara sekalian apa khabar semua uh, kita bertemu lagi sekali pada petang ini di Malaysia pukul 2 saya pukul 7 di uh, London dan satu-satu uh, perkara yang saya fokus kepada minggu lepas sehingga hari ini pun masih lagi uh, bertopikkan ataupun berkisar kepada masalah makanan karbohidrat ataupun setengah orang kata gula uh, tapi bila saya kata gula ramai yang teringat kepada gula pasir je uh, maksudnya white sugar tu tapi sebenarnya uh, saya merangkumi sekali karbohidrat yang tidak berserat saya ulang lagi sekali karbohidrat yang tidak berserat topik sebenarnya ialah apa jadi dalam seminggu kalau you langsung tak ambil gula termasuk saya kata apa karbohidrat yang tidak berserat contoh okey contoh yang paling ketara ialah roti putih <laughs> dia tu karbohidrat dan karbohidrat ni sebenarnya akan tukar jadi gula ataupun asal daripada gula akan tukar jadi fat betul tak akan jadi lemak dan yang jadi seksa ialah you punya liver yang kena terpaksa kerja keras sebab apa gula-gula ni terutama sekali sebagian besar daripada gula tu akan masuk ke dalam liver tanpa dicerna ataupun diproses oleh stomach kita pun dia terus masuk terus ah, ah kadang-kadang telah je dia tukar terus jadi gula gula tu akan terus masuk ke liver ah penatlah liver kita sentiasa okey baik jadi, uh, sikit lagi saya nak dengar, you, you faham tak, carbohydrate tanpa fiber tu. Cuba bagi contoh, baik tepung putih, yes, very good. The white flour is very, very important. Most common orang tak nampak gula yang sudah bertukar wajah menjadi uh, tepung. Gula yang datang daripada nasi putih tanpa you bagi dia jadi nasi sejuk. Kalau nak makan nasi, biar dia sejuk dahulu. 3 jam dalam peti ais ataupun semalaman. Saya dah cerita dulu kan nasi sejuk is very good. Sebab tu orang kampung dulu nak makan nasi dia tunggu besok pagi. Okay, baik apa lagi? Bukanlah saya suruh makan banyak pula kalau saya kata boleh tu. Sebab apa pun kalau ikut D&D diet dia mesti dengan buah dahulu, lepas tu kalau uh, nak makan tengah hari atau nak makan malam banyakkan sayur-sayuran atau ulam-ulaman. Semoga you tidak berdepan dengan masalah seperti biskut, roti, nasi putih, uh, lepas tu apa? Saya ulang kan? nasi putih kalau nasi lemak, no problem. Kalau ambil dalam satu bungkus kecil tu... is not an issue... Nasi berani pun setengah... Uh, apa... pinggan masih boleh lagi... Dengan syarat... You ada salad dahulu... Saya ulang... Okay... Salad... Ataupun sayur... Ataupun whole food... Plant based dahulu... Baik... Sambung... Uh, saya bagi contoh... Biskut... Apa lagi... Chips... Uh, French fries... Kalau ada... Uh, macam... Ice cream... Uh, kan... Tak nampak gula kan... Ha, uh, Kek boleh tak kuih-kuih confirm ha, jadi kita banyak Malaysia kalau saya listkan lebih daripada ha, uh, ingat 2-300 uh, menu berdepan dengan kita setiap hari baik kalau macam tu kalau kita cuba uh, bertahan seminggu apa jadi saya ulang bertahan seminggu jangan tempuh jangan of course jangan makan ataupun minuman jangan lupa yang kata diet soda semua tu out kan saya kata dia ada sweetener yang bukan takat kita nak uh, takut kepada kalori saja kita takut kepada jadinya kanser dengar tak cerita expert apa lagi sucralose okey saccharin pernah dengar baik ubi ubi is good tetapi kalau ubi tu ditukar jadi tepung adalah uh, halus sangat sampai dah tak ada uh, bahaya okey macam uh, kalau selalu sangat you ambil uh, uh, kanji ke uh, banyak sangat tu bahaya okey a uh, apa lagi um, banyak yang dalam kelongsong dalam sachet-sachet ataupun dalam paket-paket di supermarket uh, in 90% semuanya ada gula dalam tu okey kalau tak ada gula pun dia ganti dengan bahan-bahan sintetik yang saya dah cerita baik jadi kalau you berhenti seminggu sebenarnya 48 jam uh, dah ada impact tapi saya bagi seminggu takut-takut sebagian besar di anda nak tengok dia punya uh, manfaat tu nanti you rasa tak sampai 2 hari uh, lain pula datang lulus sebab setengah orang dia ada orang panggil healing crisis tahu apa perkataan healing crisis tak macam ni kalau you berhenti sak rokok ada pernah dengar tak orang jadi macam, apa jadi? marah-marah uh, kadang-kadang dia macam nak demam uh, dia letih lesu dan kadang-kadang dia tak bermaya, betul tak? dia cirit pun ada uh, jadi macam-macam berlaku lembah dan kulit lah uh, gatal lah uh, so itu dia panggil healing crisis sebab apa? body kita nak uh, betulkan balik Faham tak? nak adaptasikan balik so sama juga dengan gula Okey, oh you kata apa apa perbandingkan perbandingannya dengan gula dengan sebung rokok ataupun katakan you selalu uh, pergi kerja tempat yang penuh dengan asap a uh, kereta ataupun banyak petrol punya industri kan masuk hidu tempat-tempat yang toksik tu. Jadi bila you pergi katakan Cameron Highland saya harapkan Cameron Island ni dah bersih lah sekarang atau masih bersih lah kadang-kadang peranginan kita pun terlalu banyak orang pergi turis pun banyak kereta kotor juga uh, alam sekeliling tu katakan you pergi tempat yang betul bersih Ha, body kita kadang-kadang 48 jam pertama tu tetapi kalau tidak ada healing crisis dia tidak ada detox effect you akan terus dapat dia punya good impact so saya nak bagi kat you good impact ni sebelum tu saya nak beritahu kenapa you masih gian lagi dan susah nak uh, berhenti uh, gula ni saya ulang eh gula termasuk makanan-makanan dan minuman yang bergula yang you tak nampak terutama sekali kuih-kuih Malaysia mari Jom cari makan. Nampak tak banyak TV show. Jom kita cari makan. Ha, itu yang jadi masalah. Baik sambung. Uh, apabila you gian ni sebenarnya tak salah you sebab Tuhan bagi ada dua jenis hormon. Satu namanya dopamin, satu lagi namanya serotonin. Gula antara pencetus memberi semangat kepada dopamin dan serotonin ini setiap kali kita ambil gula kita jadi nak lagi gula kenapa? kita dah crave kita kempunan kita dah makan patut dah kenyang dah dapat benda manis happy lah kan? Okay? Kenapa budak-budak bila dia dah dapat uh, coklat lepas tu dia nak lagi coklat. Cuba bagi tahu kenapa? Sama juga orang dewasa bila dah makan kuih yang manis, kuih lapis contohnya. Lepas uh, kita uh, lunch atau dinner, kadang-kadang pergi hotel kan kalau buffet kan ada kuih lagi. Lepas tu kuih tu tak cerita lah... dekat 20 jenis. So kita makan satu, kita rasa kita dah kenyang dah puas. Tapi bila benda manis masuk, you akan crave lagi dan lain kali bila you datang ke tempat yang sama, you teringat balik sebab otak kita ada beberapa uh, ni panca indera ni yang akan mengingati otak anda supaya nak balik dopamin dan serotonin. Dopamin adalah bagi pleasure, bagi shock. Uh, serotonin bagi happy. Ha, siapa tak nak shock dan happy kan? Ha, jadi dia keluar. Bila dia keluar, you nak lagi. So orang putih kata crave will bring more craving. Uh, so uh, yang penting Uh, dia ada beberapa uh, tempat yang akan mengingati you balik kepada giannya uh, bergantungannya you are so dependent on the sugar or sugar containing food or drink Example, if you kena teh tarik yang 3 in 1 ataupun coffee 3 in 1, punyalah sedap, lemak betul tak? Ha, saya pun pernah rasa benda ni, memang gian betul. Tiap-tiap ha, malam nak kalau macam tu, ataupun setiap pagi you nak benda tu. Kalau tak kena macam tak hidup, ataupun you ada sesuatu yang tak complete dalam hidup you. Sampai macam tu sekali. You see, you feel as though your life is not complete. Why? Because your dopamine and serotonin is so powerful dia boleh uh, perangkap you so ada daripada hypothalamus otak, dia selalu mengingati you untuk dapatkan balik you punya lemak, you punya gula you punya protein, you punya garam ha, itu itu kebiasaan okay? uh, terutama sekali gula lah nombor dua ialah mata mata ni yang akan uh, mengingati you balik, okay? so because of your eyes, dia stimulate you punya brain, uh, lepas tu ada smell pula lagi, hidung Okey, bila datang ke uh, bahagian hidung ni, you punya deria hidung ni, hu, kalau bau uh, saya bagi contoh cinnamon bun. Apa lagi yang bau gian ni, uh, apa yang orang suka bau sate macam saya. Hu, kalau bau sate terliu habis keluar kat sini. Uh, bau makanan lah bau tom yam, uh, bau durian. Deria bau ni bagi kita shock. Kepada makanan-makanan yang kita sukai Betul? Baik uh, Taste ha, Memanglah rasa uh, Bibir Lepas tu Perut kita Dia pun kadang-kadang uh, ada signal Dia tak ada mata <laughs> dia tak ada telinga tak ada hidung semua tapi dia boleh bau uh, dia boleh tahu pernah tak uh, apa perut, perut you dia uh, ada keroncong bunyi bila dia, bila makanan yang best-best depan mata you ah uh, dia macam boleh tahu bakteria tu dia pandai smell you punya food dan dia ada satu hormon namanya leptin leptin tu akan keluar bila deria ni nampak dengar dan you you boleh fikir bau boleh macam ileo ni dah nak keluar you punya enzim tu sebab apa sebab ada satu hormon nama leptin leptin lah yang menyebabkan you rasa lapar dan orang yang suka gula leptinnya tinggi ha, leptin ni keluar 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 you makan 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 you ingat you dah happy leptin tu keluar lagi nanti Okay. Alright. So, uh, tapi bila bila you dah kenyang, leptin tu akan tutup. Uh, cantik. Tetapi orang lupa, lepas ada leptin, ada satu lagi nama grelin. Uh, leptin tu dia bagi you you puaslah bila you dah makan, you dah kenyang, you rasa orang putih panggil satiety ataupun you are satiated. Maksudnya you dah puas. Bagus. Masalahnya ialah ramai orang bukan leptin saja yang kontrol dia. Dia ada masalah yang lebih teruk namanya grelin. Grelin itulah yang orang panggil lahap. Tahu tak lahap? Grelin ni dia macam bunyi pun grelin. Uh, dia makan tu macam orang kalau setengah pinggan Kalau orang Jepun, you tengok kan Dia punya portion kan kecil-kecil Sebab tu dia orang tak gemuk Kita ni kalau portion ataupun jumlah makanan Kuantiti kecil-kecil Setengah pinggan kira orang kedekut lah kalau bagi makan orang setengah pinggan you pun ambil setengah pinggan atau ngada, you kata tapi sebenarnya grelin tu lah yang suruh you tambah lagi lebih pada sepinggan mama kalau you pergi nasi kandak kan dah penuh setengah orang order lagi tambah sepiring lagi mama nasi putih ha, taruh atas kuah ha, rupanya you punya daging belum habis tu belum habis grelin tu lah menyebabkan kita jadi orang panggil lahap that means you become uh, very very uh, not satiated so all the time so let me repeat leptin you lapar tapi bila lepas you makan leptin tu tutup you dah happy orang kata apa puaslah makan Ha, belajar, uh, train you punya leptin supaya setengah ataupun 70% ping, uh, pinggan selalu makan 100% you turun ke 60% uh, train you punya leptin okay, lepas tu, ghrelin tu dia akan ikut cakap juga nanti dia tak akan nak lapar lagi dah, baik, ready So bila you berhenti daripada nampak satu lagi gambar-gambar, jangan letak gambar makanan depan you. Jangan dekat dengan dapur kalau you nak kontrol supaya tak kena balik masalah gian ni. You nak stop kan? Saya bagi contoh dan jangan cuba makan benda kecil-kecilan. Uh, orang orang Indonesia panggil apa eh? Uh, yang makan icil-icil ni, makan sikit-sikit ni, ah uh, you jangan cuba nak pegang-pegang walaupun saya bagi kacang boleh makan nak apa sikit kuaci boleh makan kalau boleh jangan rapat pasal apa bila you dah mula sikit letak kat mulut ingat tak saya kata leptin bagus tapi ghrelin tunggu je nak bagi you over the limit perasan tak you dah boleh control tapi you kata nak rasa je satu mulut ah ha, cuba rasa ah ha, yang jajan tu yang bahaya be very careful with your uh, kudap-kudapan ni sebab tu saya kata cuma ambil dua kali sehari makan besar. Lepas tu campur dengan breakfast buah-buahan tu paling maksimum tiga kali. Cukup. Masa-masa lain tu kalau lapar betul je minum air. Kan saya kata sampai air kelapa pun boleh supaya you rasa puas. Jangan sampai lapar. Ha, gantikan dengan air. Setengah orang confuse lapar dengan dahaga. Rupa-rupanya dia cuma thirsty. Cuma dahaga. Bukan dia lapar. Tak saya cuba masa you nak test tu you ambil satu gelas air ataupun paling-paling kalau nak cuba betul dua gelas confirm you tak akan makan lepas pada tu. Ha, itu membuktikan jangan letak makanan-makanan tambahan jajan yang merepek-merepek tu sebab nanti dia stimulate you punya bahagian deria mulut ni rasa aa, dia mula nak lagi dan environment you jangan dekat dengan restoran yang cantik-cantik yang sedap-sedap, bahaya sebab kita ni lomah tempat yang berbau makanan gambar, jangan cerita tentang makan pun kalau boleh Uh, sebab you nak control seminggu ni uh, Lepas tu ambil vitamin B Terutama sekali yang saya kata kat you apa uh, B12 tu Ataupun vitamin B secara meneluruhnya uh, Dan cuba uh, Kalau boleh uh, Stop Betul-betul uh, seminggu ni Kecuali makan yang wajib sahaja okay? Dan bak kata orang Kalau you tak tahu apa nak buat Puasa Saya ulang, Kalau tak tahu apa nak buat Puasa is the best Ha, itu kalau puasa yang betul tapi kalau puasa untuk jaga kesihatan you boleh uh, minum air waktu you dahaga faham? ok dan kalau boleh bawa berjalan setiap hari body you bawa berjalan maksudnya ada exercise yang ringan yang saya recommend berjalan pun cukup ingat dulu saya cerita dia panggil jog and zikir dia panggil dnd jog and zikir Jogging, tak boleh tak apa, jalan, walking and zikir Baik, uh, kalau macam tu, tujuh perkara yang saya nak cerita cepat je, no problem Bila lepas minggu, you tengok apa jadi Bila you dah control dan tak makan, gula langsung tak tempuh Jangan sampai lapar, saya kata benda lain boleh Okay, ingat, sayur, buah, apa lagi, uh, air, no problem Lepas tu, uh, you ambil kacang-kacang kan Uh, so uh, kalau you lapar juga air kelapa dengan kelapa tu sendiri not a problem. So nombor 1 you tidak akan lagi lapar ataupun gila dengan gula. That's number 1 lepas 7 hari. Check eh, apa yang saya kata ni hari ke-8 ataupun hari ke-7 you dah nampak. You tidak ada lagi selera nak gila kepada gula. Kecuali kalau you masih lagi dalam 7 hari tu you tipu-tipu. Tak usah tipu. Okay. Number 2 you tak akan rasa lebih lapar daripada kebiasaan dulu sikit-sikit lapar kalau lambat sikit pukul 2 tengah hari you macam ketar tangan sekarang eh pukul 3 sedar-sedar masih lagi uh, kalau ada meeting pun you boleh uh, pergi meeting tu tanpa makan kecuali you nak kopi oh no problem letak pula B-Sweet dalam tu kan wah sedap kan rasa uh, masih manis tetapi tidak ada kalori Kan contoh Kan saya dah buat semalam tu Lepas tu You tidak lagi Nombor tiga Tidak lagi letih Tak lapar Nombor dua Tidak gian lagi Tidak ada kesukaan lagi Kepada gula Macam gula is no big deal Nombor tiga letih Nombor empat You akan senang pecah lemak Tanpa you sedar Lepas tujuh hari Dia dah mula pecah Tahu pecah lemak tak Maksudnya Burn your fat Okay, and you akan hilang banyak air Ha, jangan risaulah maksudnya you akan nampak body you kalau dulu senang water retention kaki mula macam nak bengkak-bengkak sikit tu sekarang dah kurang cun tak ha. ini yang best sekali you pakai kasut pun rasa tak ketat lagi dah nombor 5 you akan merasa mood you akan naik ha, dulu saya kata mungkin 2-3 hari pertama sebab you tak kena gula tak kena carbohydrate yang tak ada serat tu Uh, you tak kena biskut lah roti sebagainya kan so you rasa macam you tak boleh hidup tetapi sekarang mood you walaupun jatuh sikit pada 2-3 hari pertama kalau pun jatuh by the 7th day minggu kedua you nampak eh bersemangat lah rupanya walaupun tak kena gula ah ha, baik number sama juga mood you dapat fokus lebih dan you dapat mengurangkan masalah ADD kalau you tengok budak-budak kalau dia terlalu aktif, super aktif, dia akan kurang. Uh, orang panggil per, uh, dia punya kelangkabut dia tu, dia punya aktiviti yang super aktif. Kan you pernah tengok budak-budak yang tak, tak boleh bawa majlis tu, uh, dia akan control. Kan cantik tu, tak payah nak pergi berubat semua, nak suruh ambil anti-aktiviti, nak bagi tentram. Dia mengantuk, jadi budak tu jadi monyok aja kesian dia okay so don't give any medicine just control you punya glucose okay next uh, skin jadi better kulit you akan jadi lebih bersih lebih awet muda lebih berseri you punya acne jerawat uh, bahkan jeragat pun akan berkurangan Ha, tak payah nak spend banyak duit sangat dengan terutama sekali side effect ubat-ubat jerawat ni bahaya dan kita tutup cerita dengan body you akan jadi lebih uh, lembut uh, lembut dari segi uh, regangan dia you punya joint uh, you punya stiffness you punya badan yang dulu rasa liat keras dan rasa macam malas je tu akan jadi orang kata apa lebih lincah Uh, you jadi lebih agile faham tak lebih orang panggil uh, regangan ataupun you punya pergerakan tu lebih orang kata apa lincah maksudnya tidaklah rasa ketat dia leher tu rasa macam pasal apa badan kan uh, jadi tuan-tuan sekalian saya dah bagi tujuh kebaikan uh, mana you nak cari ini automatic body you dan uh, kalau you dah berumur lagi dahsyat saya ulang kalau atas pada 3.40 ni lagi best sebab apa bila you dah pension besok uh, inilah yang kita cari untuk badan kita sentiasa jadi sehat walafiat jadi semalam saya ada orang tanya saya macam mana nak pakai uh, B-Suite ni senang je uh, macam you Uh, ambil stevia kat pasaran tu cuma bezanya kita meyunikkan produk kita supaya orang bukan tak ambil stevia saja kita ada bahan-bahan macam macam B12, vitamin C supaya kita ambil kesempatan. Ni nampak ni. ok, Ah uh, ni ah uh, you ambil katakan ni saya ambil kopi O. Kopi kan bagus untuk untuk apa? Untuk liver kan. ok, kopi O kau dulu sekarang tak payah kau lagi dah. Satu, dua titik cukup. Okey tu pun dah kira kalau siapa yang nak manis. Kalau nak rasa manis tapi tak manis sangat, satu titik cukup. So, kacau, minum je. bismillah Ah, ha, kopi all. Dulu all betul, sekarang dah ada sedikit kemanisan tanpa sebarang gula dalam badan you. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Bagi mereka yang uh, sudi ambil, uh, baca dulu dengan doa supaya semua yang you sakit tu dengan kita beramal ataupun kita berikhtiar mesti diiringi dengan doa. Okey, baca bismillah dulu, minum, aa, lepas tu insyaallah you kuatkan semangat supaya you tak tempuh lagi gula. Lepas minggu, you buatlah keputusan sendiri. Selalunya orang akan berterusanlah sebab dia dah nampak kebaikan. Okey, jangan lupa be sweet ya, eh? bawa ke mana-mana. Senang saja, ambil satu dua titis. Okey. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye. Oh, uh, let go and feel good, dunia bahagia, akhirat syurga. Bye.